Asik itu. Dagang bocok, anjing. Woi, saya sekarat. Wah, highly effective against malpaka. Ayo, burung hantuku. Woi. Aku tidak terima juga. Sakit gue. Eh, jago ini. Fox Park. Level 6. Wah, ngerti. Anjing. Sorry. Sudah. Eh, kupukul nih. Eh, kopi barang nih. Udah. Tabakar, Ki, cok. Tabakar, Ki. Cepat, kok. Tabakar, Ki, seran. Nice. Dapat. Tiga. Lah, mati di luar nih. Tabakar, Ki, cok. Kulepasin lagi. Kulepasin dulu. Sudah. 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 Sudah